salam sejahtera, berita ini dipetik di artikel berkenaan. Sebelum kita mulakan, jangan lupa di-subscribe dulu Toyondong Channel agar anda tidak ketinggalan video artis kesayangan anda. Datuk. Apa pula ni? Cuba jawab ni. Alright, so maafkan kami. Ini betul tau, nampak ni, darah ni. Okay, so relax, betul. Okay, so kita ada golden ticket guys. Alright, awal. Tak ada apa. Kita teruskan. Kenapa semua orang tengok? Sebab Mengejutkan, terkejut tiba-tiba Datuk Rosham Nur batuk keluar darah. Namun antara komen netizen adalah, perhatian kepada pembaca semua, ini semua prank ya. Alahai, tajuk mengundang prank sempena hari jadi awal Ashari. Paling spoil yang pakai speaktur, tersengit ambil air dah. Kenapa? Kata netizen. Tengok muka-muka diorang pun macam pelidah, tak nampak panik pun, ada yang senyum lagi. Sakit jangan dibuat prank. If betul, beri laluan kepada yang sakit. Majlis hold back dulu. Relax guys, itu Datuk Rosham prankkan awal je. Sebab birthday awal tadi dah ada keluar dah, tenang. Mula-mula prank, takut nanti jadi betul-betul je. Semoga yang baik-baik untuk kita semua. Memang tahu prank sebab Mamat pakai spektrum, senyum siap ambil tisu. Menjadi pranknya ya, terkejut weh. Ingat betul-betul lah tadi. Orang keliling dia relax je, siap senyum apa. Macam bodoh Ini betul lah, sepatutnya tak ya sebut pun. Jangan dok buat prank sakit-sakit ni, tak bagus, kata salah satu netizen. Untuk berita terkini, hiburan dalam dan luar negara, jangan lupa like, komen dan share Toyondong Channel agar anda tidak ketinggalan cerita baru seterusnya. Terima kasih.